dan puan-puan, kita telah mendarat di lapangan terbang antarabangsa Chhatrapati Shivaji, Mumbai. Bagi tujuan keselamatan, anda dikehendaki berada di tempat duduk sehingga isyarat pasangkan tali keledai dipadamkan dan pesawat berhenti sepenuhnya. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas. Pastikan semua barang dan kemudian anda telah diambil. Anda dibenarkan memasang tali pembinting selepas tanda isyarat pasangkan tali keledai dipadamkan. Waktu tempatan ialah 12.58 minit pagi dan suhunya 29 darjah Celsius. Kapten Muhammad Arif, penyelia penerbangan Aili dan anak-anak kapal mengucapkan terima kasih kerana memilih Malaysia Airlines yang merupakan ahli wadwur. Semoga bertemu lagi dalam penerbangan yang akan datang. Ladies and gentlemen, we have landed at Chhatrapati Shivaji International Airport, Mumbai. It is a safety requirement that you remain seated until the aircraft comes to a complete stop and the seatbelt sign has been switched off. Do be careful whenever you open the overhead compartment. Kindly ensure you do not leave any of your personal items behind. The local time is 1:00 in the morning and the temperature is 29 degrees Celsius. Captain Muhammad Arif is flight supervisor Aili and rest of the crew would like to thank you for choosing Malaysia Airlines, a member of One World Alliance. We look forward to seeing you again and have a pleasant morning.